WhatsApp Ahli Korea. Tuan-tuan boleh saya baluaskan insyaAllah. Jadi tanpa membuang masa, kita serahkan kepada Al-Fadhil Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi pada malam ini dengan tajuk wabak penyakit tanda kiamat. Tafadhal Mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. La yasukhul khair illallah masyaallah. La yasrifu su'a illallah masyaallah. Makana min ni'matin fa minallahi masyaallah. Wa la haula wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia inayah taufik di sisi Allah kita dapat bersama-sama pada malam ini, ya. Dan ni dah mula dah kuliah-kuliah di masjid ni, tapi masih tetap kena ikut SOP, ya. Ikut SOP. Antara SOP dia, berhenti sebelum isyak. Itu SOP dia. Itu ada yang komplain lah. Apalah Ustaz, berhenti cepat sangat lah. Dah ceramah lah apa semua. Saya kata berhenti cepat, tak apa daripada tak boleh kuliah langsung. Betul kan? Kita punya duk pekerah, belajar api lah Ustaz. Kita bubuh 2 jam lah, sejam lah. Lepas tu tak boleh buat langsung. Kan? Biar tak apa, kita ikut pelan-pelan, sikit-sikit, okey. Macam ni mai semayang duduk jarak-jarak, tak apalah, boleh mai asal boleh mai. Ya, hari tu waktu tak boleh mai, bukan mai punya marah lah tuan-tuan, perlu lah Facebook apa semua ni dengan apalah lah, lah. Orang buka tak mai pun kan. Tuan-tuan okey lah, tuan-tuan mai salih ala simak tuan-tuan. Jadi lagi satu SOP dia, dia suruh duduk jarak-jarak. Kata nanti kalau ceramah Ustaz pastikan semua duduk jarak-jarak. Kata yang tu tak payah suruh, memang sebelum ni pun macam tu dah. Duduk jauh-jauh, duduk jarak-jarak, memang yang tu tak payah suruh, memang sebelum ni pun macam tu dah. Baik tuan-tuan sekalian, selepas semayang jadi kita akan berhenti lebih kurang masuk isyak, kita akan berhenti lagi insyaAllah. Dan tajuk yang nak kita bincangkan pada malam ni, adakah pandemik yang berlaku ataupun wabak yang berlaku ni
dia sebagai tanda akhir zaman. Ha tu ni kita nak bincang. Adakah dia disebut ada betulkah benda ni duk jadi ni tanda akhir zaman ni, tanda dunia nak kiamat ni? Ni masjid semua tutup ni, adakah tanda ni tanda-tanda nak kiamat ni? Mari kita tengok. Baiklah, Allahumma salli alaihi wasallam. Yang pertamanya tuan-tuan, kita kena tengok bahawa apa yang berlaku kerosakan di muka bumi ni semua punca daripada tangan kita. Jadi rosak, jadi bencana, tanah runtuh, banjir. Allah buat susunan kehidupan kita ni tuan-tuan, dia punya apa? Dia punya rantaian dia tu cantik je, flow dia cantik je. Kita pi putih rantaian. Dia ada food chain dan food chain. Rantaian makanan. Burung makan ulang, ulang makan katak makan. Macam tu lah kan, dia punya rantaian makanan. Mai kita di bedai semua. Dia tak ikut rantai dah. Ya, ni dia makan ular, dia makan katak, dia makan. Allahumma salli ala Allah sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah sebut dalam surah Rum ayat 41, zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Allah sebut telah timbul pelbagai kerosakan di muka bumi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, adalah disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Yudhiquhum ba'd alladhi 'alima la'allahum yarji'un. Ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Allah sebut kerana hendak mereka merasakan sebahagian daripada balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka lakukan supaya mereka kembali insaf dan bertaubat. Tujuan Allah jadikan kita ni tuan-tuan, bila kita melakukan apa-apa benda yang merosakkan, Allah bagi dekat kita ni bencana. Bencana tu tujuan supaya kita insaf, kita muhasabah balik dan kita perbetul balik. Itu tujuan dia. Salam Allah, Syed Muhammad. Tuan-tuan, kemudian ada orang kata, Ustaz, masjid haram tak pernah tutup. Waktu mula-mula hari tu kecoh. Bukan sekat masjid kita tutup, masjid haram pun tutup. Ini betul-betul tanda kiamat yang besar ni. Tanda kiamat besar ni bila Masjidil Haram pun tutup. Tuan-tuan tahu dah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hari ni depa hantar video tu. Hari ni dah masuk hari ke berapa? Malam ketiga. Tengok kan? Apa ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Zulhijjah. Tengok kan? Malam ketiga Zulhijjah. Astagfirullahalazim. Tengok malam ketiga. Tiga ke empat lah. Empat lah, masuk malam keempat. Mesti baik ada orang tahu kan. Orang yang tahu tu dia pun puasa. Betul. Tiap. Angguk mah. Hari keempat dah. Tuan-tuan, dia pun hantar video hari masuk Zulhijjah, sepatutnya dekat Masjidil Haram lain dah macam ni. Musim haji. Patutnya orang dah pek dah ni. Dah padat dah ni. Betul ni. Tapi tak ada. Tutup semua tuan-tuan. Tutup semua. Tahun ni dia pun buat haji. Yang dibenarkan buat haji hanya 10,000 orang ya. Tuan-tuan boleh bayang 10,000 orang behor tuan-tuan buat haji kalau 10,000 orang ni lapang, betul-betul punya lapang. Saya pi tahun saya pi tu tuan-tuan biasa 4 juta, tahun saya pi tinggal 1.4 juta aja. Itu pun lapang tu, satu khemah boleh masuk 20 orang, kami duduk 4 orang 5 orang ya. Syok tu 1.4 juta ni 10,000 ya. Tuan-tuan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak pernah dalam sejarah mereka kata Masjidil Haram tutup. Ni tahun ni sampai Masjidil Haram tutup. Alhamdulillah, Alhamdulillah, ada juga haji. Tapi tuan-tuan tahu ataupun tidak, 40 kali dah Masjidil Haram ditutup. Tahun ni bukan first year. 40 kali dah Masjidil Haram ditutup. Daripada tahun 865 sampai 1987. 40 kali dah Masjidil Haram ditutup. Pasal perang, pasal terbakar, pasal wabak penyakit. Salih Allah Syamad. Jadi maksud dia, ni bukan kali pertama Masjidil Haram ditutup. Saya duduk kelang kabut sangat. Nah, Salih Allah Syamad. Bahkan masjid ditutup pun pernah berlaku dah. Salih Allah Syamad. Nah, kalau kita baca balik tuan-tuan, wabak taun pernah melanda tanah suci Mekah pada tahun 1814. Mengorbankan 8,000 jemaah haji. Wabak taun jadi di Mekah, 8,000 jemaah haji mati. Tahun bila? 1814. Tahun 1831, Salih Al-Azim Muhammad,
3/4 daripada jemaah haji tahun tu terkorban akibat wabak yang datang daripada India. 3/4. Maksudnya punya ramai wabak. Jadi kat mana? Waktu orang tengah-tengah buat haji tahun 1831, sejarah. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi kesan daripada peristiwa macam tu, bila jadi, bila berhimpun orang ramai-ramai satu tempat, mai wabak, habis 8,000 orang mati, 3/4 orang mati. Bila jadi yang macam tu, pemerintah, penguasa Mekah waktu tu, mereka mula berhati-hati. Akhirnya, mereka buat apa? Mereka buat tutup Masjidil Haram. Tahun bila tuan-tuan pernah tutup? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Haji tak ada ni, haji tak ada. Tahun tu haji tak ada. Bukan setahun, 3 tahun berturut-turut. Tahun 19 Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pernah sekali tahun 1850 sekali tutup, tahun 1865 sekali tutup, tahun 1883 sekali tutup. Semua ni kes wabak penyakit. 3 kali yang tutup. Salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, kemudian tahun 1837 satu lagi wabak jadi, sampai 3 tahun tak ada haji. 1837 ada wabak penyakit, tutup tahun 1838, 1839, 1840. 3 tahun. Maksud dia pernah Masjidil Haram ditutup, haji tak ada 3 tahun berturut-turut. Ha, tu tak kira, tak campur lagi yang setahun tu. Yang tadi ni 1814, 1850, 1865, 1883, yang ni 3 tahun berturut-turut, 1838, 1839, 1840. Pernah pada tahun 1864, 1000 orang yang datang ke Haramain terkorban setiap hari kerana wabak penyakit yang berbahaya, dan ibadat haji dikecualikan pada tahun yang berikutnya. 1864 wabak mai, setiap hari mati sallallahu alaihi wasallam Muhammad 1000 orang, setiap hari mati 1000 orang. Tu tahun 1864. Tahun depan tu tutup, tak ada ibadat haji. Dan kalau tuan-tuan duk baca lagi ni, tuan-tuan rasa macam yang kita duk, yang duk jadilah ni waktu rasa macam teruk sangat lah. Dulu lagi teruk lah. Kan tak boleh nak kontrol, kan tak boleh nak kawai. Nah, salih zaman dah. Sebab kita duduk zaman ni, kita berasa macam zaman ni teruk. Orang yang duduk zaman tu, dia pun rasa teruknya waktu tu. Nah, salih. Baik. Jadi subhanallah, tu ni di antara dipanggil benda-benda yang kita maksud keluarkan hati kita daripada apa, rasa macam oh banyak benda ni pernah jadi dah. Otaklah nak letak kata apa, oh, Masjidil Haram tutup, oh, haji tak ada, oh, ni tanda-tanda kiamat. Dah dulu pun tutup lah. Tahun ni ada juga haji ni. Tahun dulu-dulu langsung tak ada haji pernah, turut-turut. Tapi itu bukanlah menjadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dia alasan untuk kita semua kata apa, tanda apa pun mai, tak ada apa, benda ni jadi dulu. Akhirnya menyebabkan kita leka dan jauh daripada Allah. Tuan-tuan faham tak ni? Dia guna pula alasan ni bila mai benda-benda macam ni, kata apa, Allah tak ada apa, dulu pun jadi dah. So, relax lah. Ha, ni dia tak ambil benda ni yang jadi dekat dia ni untuk dia muhasabah diri macam Allah sebut ni, supaya dia insaf. Jadi dulu pun jadi lah, relax lah. Kalau apa, apa tu saya duduk belagak Tuhan lah, ni pasal maksiat apa duduk buat lah, ni yang jadi wabak ni pasal maksiat, tak saya duduk belagak Tuhan lah. Hantar tak Masjidil Haram tutup dulu berapa kali, Ustaz Jafri cerita, kita pula kena. Dia guna alasan tu untuk apa? Untuk menjauhkan diri dia daripada Allah, tak ambil teguran untuk dia insaf daripada apa yang Allah duk tunjuk kat dia. Tak boleh pula macam tu. Faham tak? Allahumma salli ala sayyidina. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh sekalian, mari kita tengok ada tak apa yang berlaku lah ni tuan-tuan sekalian, dipanggil sebagai kematian-kematian mengejut ni, merupakan salah satu daripada tanda akhir zaman. Jadi tiga benda dah kita baca hari ni lah. Yang pertama, wabak yang berlaku ni tuan-tuan adalah disebabkan oleh kerakusan tangan-tangan manusia sendiri. Dia yang menyebabkan jadi timbul benda-benda macam ni, supaya
bila dia buat sesuatu kerosakan, Allah tunjuk benda tu rosak, Allah bagi wabak, Allah bagi musibah, tujuan dia supaya dia insaf, dia ambil pengajaran daripada apa yang dia buat dan dia perbetulkan balik. Yang kedua, kita bincang tadi ni pasal apa? Pasal masjid-masjid ditutup ni. Adakah masjid-masjid ditutup sebagai tanda akhir zaman dan sebagainya? Oh, dah, rupanya memang dah berlaku dah. Kita ni tuan-tuan ikut je SOP ni, ikut je. Jangan, kita tenang-tenang aja. Tenang-tenang aja. Kadang ada orang ni macam dia tak boleh terima. Tuan-tuan, kita apa? Allah, penyakit ni pun mai daripada Allah juga. Memanglah, memang penyakit tu daripada Allah, memang mai daripada Allah. Tapi Allah juga suruh kita untuk berhati-hati daripada penyakit. Jangan duk pergi terjun tempat-tempat yang ada penyakit. Tawakal-tawakal juga, tapi ikhtiar kena ada juga. Tu Islam, tu akidah al-sunnah wa jamaah. Kita sampai tak boleh ni, Islam ajak pada kita ni untuk duduk rapat-rapatkan saf. Ini duk renggang-renggang saf ni semua bercanggah ni, benda bid'ah ni kata. Kalau nak sakit-sakitlah. Duk langgar perintah Allah ni, duk langgar perintah Nabi ni yang salah. Oh, buku tu pula. Tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam, ingatlah. Allahumma salli alaihi wasallam. Pertama, apa saja perintah daripada orang yang ada authority, ada dia punya salih jemaah, authority lah untuk bercakap. Dia berdasarkan kepada ilmu dia. Kita ikut dia tuan-tuan. Allah sebut Allahumma salli alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wasallam. Apa dia? Allahumma salli alaihi wasallam. Apa? Atii Allah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kamu pada Allah, taat kamu pada Rasul dan pemerintah di kalangan kamu. Dia buat satu keputusan, kata Nabi SAW satu riwayat, kamu taat kepada perintah daripada pemerintah kamu, walaupun taatlah dengarlah dan taatlah kepada pemerintah Islam di kalangan kamu, walaupun perkara yang kamu taat itu benda yang kamu tidak suka, kata Nabi SAW. Ikut. Selagi benda tu tak bercanggah daripada syarak. Maksudnya, bila ada perintah daripada Allah, dia ada pahala. Ingatlah, bila Allah suruh kita buat ada pahala. Relax kan? Ikut. Lagi dia tak suruh kita pergi disco. Lagi dia tak suruh kita minum arak. Lagi dia tak suruh kita langgar perintah Allah. Dia suruh, lagi kita duduk suruh kita, tak apa, pi semayang sah, pi semayang, tapi nak pi semayang duduk jarak-jarak sikit. Faham tak ni maksud saya? Bila ada perintah, kita turut perintah, ada pahala. Relax. Ikut. Yang kedua, Nabi SAW sebut tentang ikut perintah ni tuan-tuan. Allah maksud saya, bukan. Nabi SAW sebut tentang ketidakmampuan kita untuk melakukan sesuatu perkara yang kita lazimi. Dulu berapa bulan kita tak boleh main masjid tuan, kita rindu masjid, mayang di rumah. Tuan-tuan semua upgrade jadi Tok Imam. Bukan saya kata Tok Imam, Tok Khatib. Tak pernah tuan-tuan, saya nak masuk Ramadan, orang tanya banyak, macam mana Ustaz kami nak semayang terawih, macam mana Ustaz nak jadi Imam terawih, lagu mana kedudukan sah macam mana. Melainkan tahun ni soalan tu nak masuk Ramadan itu. Oh. Maksud dia, semua tuan-tuan upgrade jadi Tok Imam semua. Lepas itu. Bukan setakat Tok Imam, jadi Tok Khatib. Ni. Setakat Tok Imam kita hari Jumaat, tak boleh mai, tiba-tiba sakit perut tuan-tuan, dia petik lah. Sama, jadi Khatib. Okey, naik. Orang pengalaman. Oh, hebat. Ni, tuan-tuan, saya duduk risau ni. Saya duduk risau, cerita tuan-tuan, saya duduk risau. Tengok, duduk naik balik ni tuan-tuan. Saya takut satu benda aja. Saya takut semayang raya kat rumah pula, nampak raya. Itu saya risau. Kita doa janganlah. Tapi kalau duk tengok trend macam ni, 19 naik 21, hari ni naik 20. 22-23 hari ni. 23. Dia macam hari tu tau, first wave hari tu ni. 22 ingat kita start hari tu ni. Kita start dekat 22. Risau saya tuan-tuan. Tuan-tuan tak risau ke? Ni buatnya PKP pula tuan-tuan. Allah, jam pula kita kat rumah. Saya. Baru duduk lega-lega. Sungguh, orang tak jaga nak buat macam mana. Tuan-tuan pergi pasar raya, tuan-tuan tengok macam mana. Macam ni kan. Kita duduk jauh pada orang. Salih Al-Syamad.
Tapi masjid pun risau juga ni Ustaz. Salam saya. Boleh ikut sana, boleh ikut sana. Takkan kita nak salam. Bolehlah. Itu orang tak bagi salam macam mana. Risau kita nak macam mana. Tu tak kira selfie lagi. Social distance, social distance. Lagi kena 1,000 tak pasal-pasal lagi. Tentang Rasulullah SAW, orang tak cakap. Orang rasa macam duduk dalam comfort. Dah selesa orang ni. Kita tak habis, tak menang lagi. Jangan risau. Tuan-tuan tak boleh main masjid. Allah bagi pahala. Nabi SAW sebut, Rasulullah SAW, Allah akan bagi pahala yang sama kepada orang yang sakit, orang yang bermusafir. Pahalanya sama seperti dia dalam keadaan sihat dan dalam keadaan dia duduk bermukim. Dia duduk biasa pergi masjid dah hari tu. 3 bulan tak boleh pergi masjid. 3 bulan tu pahala Allah bagi. Macam mana dia duduk dalam masjid? Setiap langkah dia duduk pulang tiap-tiap hari. Pergi mayang subuh, pergi mayang zuhur, pergi mayang asar, pergi mayang maghrib. Pahala dia pergi tu, tiap-tiap hari dia dapat waktu dia duduk di rumah tu. Habis risau apa? Bukan tak boleh semayang langsung. Boleh, mayang kat rumah. Depa petikai pula, tu pasar raya buka, masjid tak buka. Pasar raya buka, mesti masjid tak boleh buka. Kita kata, kalaulah pasar raya tu boleh buat di rumah, pasar raya sana pun tutup. Tidak. Pasar raya tak buka, tak, kita tak ada keperluan. Sembayang tak boleh sembayang di masjid, boleh sembayang di rumah. Beza lah kan? Tak boleh. Nak compare, buat compare apple to apple. Jangan apple to orange, tak ngam. Tak boleh. Tidak, Ustaz Isman. Tuan-tuan, lepas buka tak main pun. yang bunyi deras sangat, yang bola Facebook sampai bergaduh tu, lepas-lepas tu dia tak main pun. Tuan-tuan, cerita dengan Ustaz Isman. Jadi tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita yang mengaji ni, yang duduk mengaji ni, memanglah sedih tak boleh pergi masjid. Kita pun sedih juga semayang. Tuan-tuan tak perasa semayang lagu ni masa mana. Saya ingat hari mula-mula main semayang Jumaat tu, teriak kita ni. Nangis tau. Tuan nangis tak? Tak. Sujud syukur. Tuan-tuan hari tu, tuan-tuan yang boleh main semayang main di masjid, tuan-tuan sujud syukur tak? Sujud syukur tak? Sepatutnya tuan sujud syukur tak nak? Berapa ramai orang tak boleh main ni? Saya nak cerita pengalaman saya. Saya ni, qaryah saya Kedah. Qaryah saya Kedah. Qaryah kedua saya, mana tamat apa ni, Taman Putra Perdana tu qaryah kedua saya. Faham-faham lah, tak faham sudahlah. Qaryah saya dekat ini, hari tu, satu hari, saya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berjumpa dengan salah seorang pemimpin masyarakat, sebab tu lah. Berjumpa dengan dia. Lepas tu, waktu tu, masjid baru saja buka kepada 12 orang ke 14 orang macam tu lah. Ada kan? Ataupun waktu tu dah buka 40 orang kot, tak salah saya. Kemudian, salih Al-Syaikh Muhammad, saya pun saya kata, Datuk, solat kat mana ni? Kata, saya solat kat masjid ni. Datuk, saya nak tumpang syafaat boleh tak? Tumpang syafaat. Tak faham kan? Kita dah tak pergi main Jumaat ni. Tempat saya, di kharia saya tu, masjid tu tak dibuka untuk solat Jumaat. Kharia saya tu tak ada. Masjid saya di situ, kharia tu tak dibuka solat Jumaat. Jadi saya tak, maksud saya ni wajib solat Jumaat dah waktu tu. Kharia saya tak ada solat Jumaat ni. Wajib dah kat saya? Tak wajib lah. Tuan-tuan faham tak ni? Ha. Lalu, saya pun kata kat dia, Datuk, saya nak pergi tumpang syafaat Datuk lah, pergi semayang. Main. Saya pergi sampai ni, telefon saya. Saya dipanggil masuk. Saya pun excited tuan-tuan. Kalau tuan-tuan syok lah. Tuan-tuan bayang hari tu ni, hari kita berapa lama tak pergi Jumaat ni. Sonok tu kan. Suruh isteri ayam, baju bah putih apa semua siap. Nak pergi semayang Jumaat. Duduk set tuan-tuan. Tengah, tak ada tukar baju lagi. Waktu tu dalam pukul 11 macam tu lah. Tengok ada seorang tulis dekat Facebook dia. Ni Allah nak tegur ni. Allah kata apa? Dia tulis apa? Dalam kegairahan kita nak pi ke qaryah orang untuk solat Jumaat, ingat bahawa kita telah mencuri hak orang pada qaryah tu. Dia bila masjid di tempat tu dia buka untuk 40 orang, untuk qaryah, untuk siapa? Untuk qaryah tu. Kita bukan, kita duduk qaryah lain ni. Dia boleh pi tuan-tuan jom. Pi tunggu awal dia masuk. Disebabkan dia masuk, ada ahli qaryah situ seorang tak boleh masuk. Tuan-tuan rasa baik tak panggil gitu?
Waktu tu baru sentak pasal. Ui. Tiga. Mesti kita tu baju kat situ pakai lah. Tak apa, pakai main di rumah. Ha? Main di rumah siapa? Bukan nak pergi masjid lah. Tak apa, tak di pergi. Subhanallah, tuan-tuan sedap tak? Kita duk buat benda yang kadang-kadang kita berasa betul ya, tapi salah. Salah tuan. Kita ambil hak orang. Tapi berapa banyak kita buat lagu tu hari tu tuan. Lepas tu tak salah pun. Rasa tak malu pula pergi ambil gambar, pergi selfie. Alhamdulillah berjaya merentas berapa daerah, akhirnya dapat juga solat Jumaat ni. Ambil gambar pun, benda sekalian. Tak ambil gambar, tengah sujud syukur. Dan dia panggil fitnah. Kita tak sedar apa kita buat. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ni. Tuan-tuan, kita bila kita mengaji, kita tahu walau kita tak boleh pi, Allah tetap bagi pahala. Tuan-tuan tak boleh duduk soh rapat-rapat, jangan risau, Allah tetap bagi pahala. Sebab kita memang duduk macam tu dah. Kita tahu Nabi SAW sebut, Innallaha wa malaikatahu yusalluna, sungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada siapa? Kepada orang yang merapat-rapatkan saf. Dan Allah mengangkat darjat kepada orang yang menutup lompang saf. Kita tahu bukan senang. Wei tuan-tuan, bukan calang-calang. Allah malaikat selawat kat dia. Siapa orang lepas? Habislah Ustaz, kami tak dapatlah kelebihan ni. Duduk rapat-rapat saf. Dah. Kalau dulu kita duk buat dah benda tu, Allah tak akan bagi pahala macam tu. Tak, saya dah cakap dah. Habis nak susah hati apa? Ikut aja. Doa bagi elok, satu hari dia akan jadi elok balik. Faham ni? Yang ketiga, Allah perintah kat kita, jangan jatuhkan diri kamu dalam kebinasaan. Tu perintah Allah. Alhamdulillah, saya Muhammad. Jangan pi terjun, jangan pi cari, jangan ceburkan diri dalam kebinasaan. Allah perintah. Bila Allah perintah, kita ikut dapat pahala. Orang ramai-ramai tak, jangan pi lah. Pasal apa? Sagi jadi mudarat. Saya pi pasar raya balik-balik sampai pada Kedah ni, naik flight pi Subang patut pi singgah sat pasar raya. Tuan-tuan, orang ramai, crowded, bawa baby kecil. Mak pakai mask, anak tak pakai mask. Anak seorang tu duduk pegang, tarik tangan main, besi-besi kat situ, main. Budak-budak kita boleh kontrol dia. Tuan-tuan, meringat sama kan? Meringat. Baik, kita nak tengok. Ada tak dalam peristiwa-peristiwa akhir zaman ni berkaitan yang kita boleh kaitkan dengan apa yang duk jadi pada ketika ini? Baginda Nabi SAW telah mengkhabarkan mengenai peristiwa akhir zaman yang mana pada dia akan berlakunya penyebaran wabak. Sabda Nabi SAW daripada Auf bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, aku pernah menemui Nabi SAW ketika terjadinya perang Tabuk, dan baginda sedang berada di dalam sebuah khemah yang terbuat daripada kulit. Lalu baginda bersabda, hitunglah 6 perkara ini yang akan terjadi menjelang kiamat. Kita tengok elok-elok, kira elok-elok, dekat nak menjelang kiamat ni akan berlaku 6 perkara. Tengok ni elok-elok. Yang pertama, kematianku, kata Nabi SAW. Kewafatan Nabi SAW itu dah tanda kiamat dah. Nah, ini kita dah jumpa dah, maksud tik dah satu ni, tik dah. Salam Allah Muhammad. Yang kedua, pembebasan Baitul Maqdis. Ulama mensyarahkan antara yang dimaksudkan dengan pembebasan Baitul Maqdis ini ialah makmurnya Baitul Maqdis. Bukan bebas-bebas dari pihak harfiah, memang sungguh bebas. Tapi ada juga yang ulama mengatakan bahawa apa, pembebasan ini dimaksudkan dengan pemakmuran Baitul Maqdis. Baitul Maqdis jadi makmur. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi bukti kembalinya Baitul Maqdis ke tangan umat Islam sebelum peristiwa-peristiwa akhir zaman berlaku hanya dapat dilihat dalam hadis yang diriwayatkan daripada Mu'az bin Jabal ini, makmurnya Baitul Maqdis, musnahnya Yathrib. Musnahnya Yathrib, berlaku perang besar. Berlakunya perang besar, berlakunya pembukaan Konstantinopel. Berlakunya pembukaan Konstantinopel, keluarlah Dajjal.
Kemudian baginda memukul tangannya ke atas paha ataupun bahu orang yang berbicara dengannya, kemudian berkata, sesungguhnya perkara ini adalah benar sebagaimana engkau berada di sana atau sebagaimana engkau sedang duduk. Orang yang dimaksudkan itu ialah Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu. Nabi SAW cerita sekuensnya. Bila apa makmurnya Baitul Maqdis musnah Yathrib. Yathrib Madinah. Musnah Yathrib ini akan berlaku Malhamah Kubra, perang besar. Waktu berlaku perang besar ni tuan-tuan, daripada 100 orang yang terlibat dalam perang tu, seorang saja akan selamat. Seorang saja selamat. Dan semua orang harap dialah seorang tu yang akan selamat. Waktu berlaku perang besar tu, maka berlaku pembukaan Konstantinopel. Habis tu berlaku, lepas berlaku keluar apa ni pembebasan Konstantinopel ni, maka akan keluar Dajjal. Baik. Sallallahu alaihi wasallam. Ha. Baik. Manakala Imam Abu Tayyib Muhammad Syamsul Haq Al-Azim Abadi, penulis kitab Aun Al-Ma'bud yang mensyarahkan kitab Sunan Abi Daud, menyebutkan maksud kepada makmurnya Baitul Maqdis itu ialah dengan ramainya penduduk dan banyaknya binaan dan banyaknya harta. Ini kalau nak cerita makmur tu dari segi maksud yang macam tu lah, ni memang macam tu dah. Ini macam tu lah. Tuan-tuan bisa pergi Baitul Maqdis, saya sempat sampai beberapa kali. Tuan-tuan, di antara tempat yang penduduknya terpadat. Ramai yang duduk kat situ. Orang Yahudi pun ramai duduk kat situ. Sallallahu alaihi wasallam. Dalam kota Baitul Maqdis tu, dia pecah pada 4 section. Kawasan orang Muslim, kawasan orang Yahudi, kawasan orang Kristian, dan kawasan, satu kawasan lagi orang yang, Allahumma salli ala Muhammad, saya tak ingat apa gelaran dia tau, tapi dia macam orang Kristian. Tapi orang Yahudi ambil semua, bahagian orang Muslim pun dia ambil, bahagian orang Kristian pun dia ambil, orang Kristian lari keluar-keluar ramai-ramai, orang Islam hidup bertahan, tapi rumah-rumah mereka dirampas dekat dalam tu. Tapi memang makmur sungguh lah dekat dalam tu. Syed Sabiq menyatakan dalam kitabnya Sallallahu alaihi wasallam Muhammad Al-Qaidah Islamiyah, pembukaan Konstantinopel itu bukanlah pembukaan yang pertama. Yang ini pembukaan oleh Sultan Al-Fatih. Menurut riwayat Imam At-Tirmizi, pembukaan Konstantinopel berlaku serentak dengan permulaannya kiamat. Jadi dalam hadis ini disebutkan bahawa Baitul Maqdis akan terlebih dahulu makmur sebelum pembukaan Konstantinopel kedua itu. Ini bermakna Palestin akan kembali menjadi milik umat Islam pada akhir zaman nanti. Habis, yang ketiga, perkara yang akan berlaku, Nabi suruh hitung 6 perkara ni. Pertama, kematian Nabi SAW. Yang kedua, makmurnya Baitul Maqdis atau pembiasaan Baitul Maqdis. Yang ketiga, yang ni, kematian yang menyerang kamu sekalian bagaikan penyakit yang menyerang kambing sehingga mati tiba-tiba. Yang ni lah kata Nabi SAW, hadis riwayat Ibnu Anas bin Malik radhiyallahu an, inna min amaratis sa'ah wa in yadhhara mautul faja'ah. Nabi SAW kata, sesungguhnya sallallahu alaihi wasallam Muhammad, di antara tanda-tanda kiamat akan banyak berlakunya kematian secara mengejut tiba-tiba. Sallallahu alaihi wasallam, yang ni lah yang terkait dengan wabak ni. Tuan-tuan tengok kematian di US telah ni dah berapa juta orang. Sampai kita pun dah lost count berapa juta dah? 2 juta orang. 2 juta orang mati ni. Ini dalam pandemik-pandemik yang dua ada sebelum ni. Sebelum ni SARS paling tinggi. Dan ini COVID-19 ni paling tinggi sekali lah ni. Kita ni untung banyak lah tuan-tuan. Allah bagi kita duduk bumi betul Malaysia ni. Saya dalam hati saya, jauh sudut hati saya, saya berasa mungkin ada kelebihan-kelebihan dalam yang ada dalam negara kita ni yang Allah pelihara. Tuan-tuan faham tak ni? Mungkin ada. Mungkin dekat tempat kita ni banyaknya ma'had-ma'had tahfiz yang dulu ada ni, yang budak-budak menghafaz Quran, mungkin itu menyebabkan tertahannya bala. Mungkin Nabi SAW sebut antara benda yang menyebab tertahannya bala ni ialah orang-orang yang memakmurkan masjid. Ada orang yang makmur sungguh-sungguh. Dia bukan macam kita yang saat nak pergi, saat tak pergi. Memang ada orang sungguh. Dia sungguh-sungguh nak makmurkan masjid ni sebab dia tertahan. Okay.
mungkin Allah pelihara sebab di Malaysia ni ada ulama-ulama yang ikhlas. Ada ulama-ulama ikhlas ni. Yang Allah duk jaga. Allah duk jaga ni pasal depa. Ni yang duk usaha ni jadi asbab. Negara-negara lain pun usaha macam kita juga. Salat jemaah kan. Nah, ni asbab. Maksud bukan langsung tak boleh usaha. Kita respect, kita salat jemaah tuan-tuan. Kita ucap tahniah dan syabas kepada kerajaan kita yang sungguh-sungguh ni. Nampak ni sistematik dia dengan kita respect. Tapi di sana ada juga salat Allah sembah tuan-tuan. Nah, pertolongan-pertolongan Allah yang Allah bagi dekat kita. Tapi jangan sampai leka. Nah, jangan sampai kita buat pula benda yang akan mengundang balik-balik benda bala-bala tu dekat kita. Lagi yang keempat, melimpahnya harta benda sehingga ada laki-laki yang diberi 100 dinar namun masih marah. Yakni kerana merasa kurang. Ini masing-masing dah banyak duit. Nabi SAW menyebutkan tidak akan berlakunya kiamat la taqumus sa'ah hatta yathru fikumul mal. Tidak akan berlakunya kiamat hingga harta menjadi banyak pada kamu. Harta itu akan terus melimpah ruah sehingga membingungkan pemiliknya. Siapa yang mau menerima sedekah darinya? Lalu seseorang dipanggil, dia berkata, aku tak memerlukannya. Dalam satu hadis yang lain, Nabi SAW menyebutkan, sesungguhnya akan datang kepada manusia satu zaman di mana seseorang berjalan mengelilingi dengan membawa harta sedekah berupa emas. Kemudian dia tidak mendapati seorang pun yang akan mahu menerima daripadanya. Allahumma salli ala sayyidina tuan-tuan. Nah, harta sebenarnya, harta melimpah ruah ni pernah berlaku pada zaman Khalifah Umar Abdul Aziz. Bahkan sehingga ada seorang pada zaman beliau menawarkan harta sebagai sedekah, tapi didapati tak ada seorang pun yang mahu menerima daripadanya. Demikian dicatat dalam sirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun begitu, pendapat yang paling hampir kata ulama berkenaan dengan perkara ini, dia akan berlaku pada zaman Al-Mahdi, iaitu pada zaman Nabi Isa AS. Waktu itu harta melimpah ruah, bumi mengeluarkan segala bentuk keberkatan dalam galian-galian bumi. Bila ulama kata nanti akan berlaku pada zaman Nabi Isa dan zaman Imam Al-Mahdi. Yang kelima, timbulnya fitnah sehingga tidak ada satu rumah pun daripada orang Arab melainkan dia akan memasukinya. Salih Allah Syed Muhammad. Fitnah jadi sampai tak ada rumah melainkan orang Arab tu semua fitnah dia akan masuk. Dan ceritakan kepada kami oleh Abdullah bin Muawiyah, mewartakan kepada Ibn Hamad bin Salamah dari Rasulullah, daripada Abdullah bin Amr, bahawa Rasulullah bersabda akan terjadi fitnah yang bakal membinasakan orang Arab. Orang yang terbunuh dalam kekacauan itu dalam neraka, mulut mereka lebih tajam daripada pedang, yakni perang mereka sendiri, perang itu sendiri. Di akhir zaman akan berlaku apa? Fitnah ni tuan-tuan. Orang yang terbunuh tu duduk dalam neraka. Dalam perang yang berlaku di akhir zaman ni, yang Nabi SAW cerita ni, yang cerita fitnah ni, yang Nabi sebut orang Arab ni, orang yang terbunuh tu duduk dalam neraka. Selalunya orang terbunuh ni lah selamat, orang yang membunuh lah kan. Tak, orang yang terbunuh tu duduk dalam neraka. Nabi kata fitnah akhir zaman. Dan lidah mereka, Nabi kata, lebih tajam daripada pedang. Perang tu okey lagi, lidah mereka tu lagi tajam. Maksudnya fitnah yang keluar daripada perkataan-perkataan mereka. Tuan-tuan, tuan-tuan tak merasa benda tu jadi kat kita lah ni kan? Memang tak keluar kot mulut, tapi keluar kot ni, keluar kot jari sebagainya. Dan yang keenam, akan berlaku perjanjian di antara kamu sekalian dengan bangsa kuning. Nabi sebut bangsa kuning, Bani Al-Asfar, iaitu Rom. Lalu mereka akan mengkhianati perjanjian tersebut dan mereka akan datang menghadapi kamu di bawah 80 panji-panji perang. Di bawah setiap panji perang itu terdiri daripada 12,000 bala tentera. Siapa Bani Asfar? Ibnu Katsir berkata, Rom berasal daripada keturunan Al-Iz bin Ishaq bin Ibrahim. Mereka dikenali sebagai Bani Asfar. Mereka beragama seperti bangsa Yunan. Yunan berasal daripada Yafis bin Nuh. Mereka menyembah bintang yang tujuh.
Jadi juga ditegaskan oleh Syekh Muhammad Hasan bahawa Rom pada masa kini ialah keturunan Bani Asfar, iaitulah Amerika dan Eropah. Ulama sebut, kita tak tahulah, wallahu a'lam. Salih ala Syekh Muhammad. Jadi itu di antaranya. Baik tuan-tuan yang dirahmati sekalian. Jadi apa tindakan kita? Kita nak habis dah ni. Salih ala Syekh Muhammad. Apakah tindakan yang perlu kita buat? Salih ala Syekh Muhammad. Sebelum tu, punca tersebarnya penyakit. Kita nak tengok hadis Nabi SAW tentang punca tersebarnya penyakit. Jadi kita mungkin apa yang berlaku, penyakit tersebar ni disebabkan oleh benda-benda macam ni. Maka kita tolong elakkan supaya kita tak menjadi penyebab berlakunya wabak. Rasulullah SAW pernah menyebutkan sebuah hadis mengenai azab yang akan diturunkan kepada manusia jika melakukan kerosakan ini. Sabda Nabi SAW, wahai kaum muhajirin, ada lima hal yang jika kamu terjatuh ke dalamnya, dan aku berlindung kepada Allah supaya kamu tidak menjumpainya. Yang pertama, tidaklah ternampak zina di satu kaum sehingga dilakukan secara terang-terangan kecuali akan tersebar di tengah-tengah mereka wabak ta'un dan penyakit-penyakit yang tak pernah menjangkiti generasi sebelumnya. Tersebarnya apa? Zina. Terangnya zina ni sampai semua orang boleh tengok. Tuan-tuan pernah duduk tengok tak? Tuan-tuan tak tengok lah. Tuan-tuan, hampir semua orang boleh tengok zina depan mata. Tengok dah. Dulu mana ada orang tengok? Jangan tengok. Lah ni, budak sekolah rendah. Budak umur 10 tahun, rogol. Rogol, sepupu dia umur 7 tahun. Bukan sekat rogol, rogol dan liwat. Umur apa tahun ni? 10 tahun. Mana dia tahu? Jadi, zina berlaku dalam satu kaum secara terang-terang. Semua boleh tengok. Apa akan jadi? Wabak. Dia main taun. Wabak. Dan, Allahumma salli ala Muhammad, penyakit-penyakit yang tak pernah dijumpa sebelum. Yang kedua, tidaklah mereka menipu dalam timbangan, dalam perniagaan mereka, kecuali akan ditimpa kemarau berpanjangan serta kezaliman penguasa ke atas mereka. Yang ketiga, tidaklah mereka menahan zakat, yang ini tak membayarnya, kecuali hujan daripada langit akan ditahan turun ke atas mereka. Dan sekiranya bukan kerana haiwan-haiwan, nescaya manusia tidak akan diberikan hujan. Yang keempat, tidaklah mereka melanggar perjanjian mereka dengan Allah dan Rasul, kecuali Allah akan menjadikan musuh mereka daripada kalangan orang kafir berkuasa ke atas mereka. Lalu musuh mereka akan mengambil sebahagian daripada apa yang mereka miliki. Dan yang kelima, selama pemimpin-pemimpin kaum muslimin tidak berhukum dengan kitabullah dan mengambil yang terbaik daripada apa yang diturunkan oleh Allah, melainkan Allah akan menjadikan permusuhan di antara mereka. Hadis riwayat Ibn Majah. Jadi tuan-tuan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Habis tuan-tuan, masuk dah waktu isyak. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa yang kita boleh buat tuan-tuan? Nabi SAW menyebutkan bila berlaku wabak yang macam ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita kena ingat Nabi SAW pertamanya suruh kita banyakkan bersabar, banyak bersabar. Sebuah hadis Nabi SAW, Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku pernah bertanya kepada Nabi SAW tentang masalah taun, salah satu wabak. Nabi SAW bersabda, memberitahu kepada aku bahawa taun adalah sejenis siksaan yang Allah turunkan kepada sesiapa yang dia kehendaki. Sesungguhnya Allah menjadikan hal itu rahmat bagi kaum muslimin. Tidak ada seorang pun yang menderita
jika dia bertahan di tempat tinggalnya. Waktu jadi tu, dia bertahan di tempat tinggalnya dan dengan sabar dan mengharapkan pahala dan mengetahui bahawa dia tidak terkena musibah melainkan kerana Allah telah mentakdirkan kepadanya, maka dia mendapat pahala seperti pahalanya orang mati syahid. Dan Nabi SAW juga menyebutkan tentang andainya berlaku wabak di satu tempat, orang dalam tu jangan keluar, orang di luar jangan masuk ke dalam. Ni kuarantin kita ni. Nah, amanah lah tuan-tuan, amanah. Baru-baru ni jadi 2-3 kes-kes naik ni. Nah, saya sempat ada seorang tu dia potong dia punya kuarantin punya gelang tu jatuh. Kemudian tuan-tuan, Allahumma salli alaihi wasallam, dia gunting jatuh. Dia pun saja nak bagi cerita kot, dia jatuh tu dekat lift. Dia orang ambil. Tuan-tuan, kemudian orang pergi report. Bila pergi report, dia trace balik siapa orang tu. Tuan-tuan, tengok-tengok dia positif. Ni positif. Tidur dekat dalam masyarakat ni. Ini orang yang tak amanah. Tuan-tuan, menyusahkan semua orang. Semua orang jadi susah. Ini kita orang Islam jangan buat macam tu. Jadi, selain pada tu, kita perbanyakkan berdoa kepada Allah. Antara doa yang Nabi SAW ajak dekat kita, doa yang saya baca tadi yang tuan-tuan tolong hafaz. Antaranya bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Ingat, baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Yang kedua, a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Yang ni pun 3 kali pagi, 3 kali petang, dan baca waktu tuan-tuan pi ke tempat-tempat yang tuan-tuan takut. Pi tengok orang ramai-ramai takut, kita tak tahu ni apa tu. Baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Yang ketiga, yang ni pun tuan-tuan amalah pagi 3 kali, petang 3 kali pun tak apa, ataupun perbanyakkan doa ni pada solat-solat kita. Allahumma inni a'udzu bika minal barasi wal jununi wal judami wa min sayyil asqami. Ya Allah, jauhlah kami daripada penyakit sopak, penyakit gila, penyakit kusta dan penyakit-penyakit lain yang berbahaya. Baca doa-doa ni insya-Allah, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita, nah, dijauhkan kita daripada musibah-musibah dan penyakit. Mudah-mudahan insya-Allah tuan-tuan, sedikit daripada perkongsian kita pada malam ini jadi manfaat bagi kita. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap, terkasar bahasa sebagainya, kok terkena dengan mana-mana pihak, saya minta ampun, minta maaf lah. Tak niat saya nak kata kat siapa-siapa, melainkan untuk nasihat diri kita sendiri supaya kita duduk bersabar dan kita mengikut perintah-perintah apa yang telah diperintahkan kepada kita. Dan tuan-tuan, syukurlah kepada Allah sebab negara kita ni di antara negara yang sangat baik pengurusan di dalam bab yang kita tak boleh nak nafi yang tu kan. Alhamdulillah takdir dengan kita, wali negara lain pun cemburu-cemburu. Dan kita ucap tahniah dan syabas kepada pihak-pihak yang berwajib, yang bersungguh-sungguh nak memastikan keadaan tu jadi baik. Kita ni contribution kita sikit sangat. Antara contribution kita boleh buat, pakai yang ni. Nah, jaga jarak sosial. Dan sentiasa basuh tangan, jaga kebersihan. Itu saja yang mampu kita buat. Mereka tinggal keluarga. Mereka duduk kerja siang malam. Dan sampai hari tu terpaksa kencing berak dekat dalam pampers buat nak pakai. Semua sebagainya itu pengorbanan-pengorbanan yang sangat hebat. Yang kita ucap tahniah dan syabas kepada mereka semua. Allah sahaja yang akan memberikan ganjaran pahala yang sebaiknya untuk mereka insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Salatu wassalamu alaihi wasallam sayyidina Muhammadin saja. Ya Allah, mafaqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ja'alna min ibadika salih wa hdina siratal mustaqim. Allahumma arna haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa anna batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.